Mazyan bin Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon jawapan kepada soalan saya nombor 4. Ya, sila Yang Mohamad Menteri. Terima kasih. Tuan Dia Petua, izinkan saya menjawab soalan Yang Berhormat Pasir Putih ini sekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Aduh Gajah bertarikh 30 November, kerana kedua-dua ahli Yang Berhormat membangkitkan isu yang sama, iaitu berkaitan projek perumahan swasta Terbengkalai. Untuk maklumat ahli... Ya, sila. Terima kasih. Yang Berhormat, senyum sikit Yang Berhormat. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, sebanyak 27 projek yang telah kita siapkan dan kita telah selesaikan dari tahun 2013 sehingga 11 Oktober 2017, di mana 8 projek telah pun kita pulihkan dan menggunakan dana kerajaan sebanyak 36.1 juta. Artinya projek Terbengkalai ini ada dua dana. Satu, dana daripada kerajaan yang mana melibatkan projek-projek perumahan kos rendah dan juga kos rendah-rendah, artinya rumah di bawah RM70,000, ini kerajaan akan keluarkan bajet untuk menyelamatkan projek ini. Dan satu lagi projek Terbengkalai yang di bawah swasta ialah projek yang lebih daripada harga rumah lebih daripada RM70,000, yang ini kita menggunakan pihak swasta untuk menyelesaikan masalah ini. Dan setakat ini ada 190 projek Terbengkalai dan telah pun siap sebanyak 158 projek yang menggunakan tidak menggunakan dana kerajaan. Untuk maklumat Yang Berhormat juga, berkaitan penambahan kuasa penanggungan ke atas pihak insurans dan takaful yang dikenakan ke atas pembeli-pembeli sebagai syarat pinjaman perumahan, Kementerian sedang mengkaji sama ada kuasa ini harus ditambahkan di dalam perjanjian jual-beli, kerana apabila ianya ditambah, tentulah akan menambahkan lagi kos kepada pembeli. Sebenarnya kita sedang maklum, sekarang ini kita hanya ada insurans, ada fire insurans dan juga MRTA. Jadi cadangan Yang Berhormat ini kita akan pertimbangkan, dan kemungkinan kalau kita perkenalkan, kita akan beri pilihan kepada mana-mana pembeli yang ingin membelikan insurans untuk menanggung sekiranya projek ini Terbengkalai. Untuk Yang Berhormat, masa-masa pembeli rumah Terbengkalai juga perlu menanggung kos pre-liquidasi ataupun liquidator dan kos peguam liquidator bagi projek rumah Terbengkalai ditanggung oleh pembeli, kerana pemaju asal projek perumahan telah digulung disebabkan pemaju tidak mempunyai dana kewangan atau aset yang mencukupi untuk menyiapkan ataupun meneruskan projek tersebut. Fee liquidator dan kos peguam liquidator berkaitan urusan perundangan dikenakan dan perlu ditanggung oleh semua pembeli rumah tersebut bagi memastikan projek tersebut dapat diteruskan dan disiapkan. Pembeli juga perlu menanggung kos liquidator seperti mana yang ditetapkan di bawah Akta Syarikat 2016 ataupun Akta 777. Bayaran fee liquidator dikenakan selaras dengan kaedah 142, kaedah-kaedah syarikat penggulungan 1972, di mana kadar yang dikenakan perlu dinyatakan dengan jelas oleh pre-liquidasi. Untuk maklumat Yang Berhormat, kos yang dikenakan oleh pihak liquidator yang dilantik oleh mahkamah adalah melibatkan tanggungjawab untuk menyelesaikan obligasi pemaju asal projek perumahan yang digulung seperti yang terkandung dalam perjanjian jual beli, dan juga mana-mana skim pemulihan atau perintah yang diluluskan oleh pihak mahkamah. Terima kasih. Ya, sila Pasir Putih. Terima kasih Datuk Seri Yang Pertua. Terima kasih Menteri atas jawapan yang diberikan tadi. Kalau kita lihat di sini, kerajaan adalah sebaik-baik penjaminlah kepada pembeli rumah
yang terpaksa memberi, membuat pinjaman kepada bank-bank untuk membiayai pembelian rumah itu. Tapi pihak kerajaan tidak sanggup untuk menanggung lebih daripada rumah yang harganya lebih daripada RM70,000. Jadi rumah yang lebih itu terpaksa ditanggung oleh pembeli rumah. Dan jika rumah itu tidak siap, maka orang kata Kelantan kata nyayalah kesian kepada pembeli kerana terpaksa membayar pinjaman tetapi rumah tak siap. Jadi cadangan ini yang kita berikan ini adalah satu cadangan yang kita harap insya-Allah sedikit sebanyak boleh membantu pihak kerajaan juga untuk memastikan supaya rumah ini dapat disiapkan dan seterusnya tidak begitu membebankan kepada pembeli. Soalan saya ialah bagi pihak yang telah kontraktor yang atau pemaju yang memajukan perumahan projek ini, mereka disenarai hitamkan. Saya nak tahu sama ada senarai pada syarikat sahaja di senarai hitam atau kepada ahli lembaga pengarah juga disenarai hitam dan diambil tindakan kepada mereka ini kerana tanggungan kepada pembeli itu terlalu teruk dan pihak kerajaan sepatutnya mempunyai suatu yang mencegah benda ini daripada berlaku. Adakah pihak kerajaan melakukan kerja ini? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih di atas keprihatinan yang berhormat. Sebenarnya saya juga sama simpati kepada pembeli-pembeli rumah terbengkalai ini kerana teman yang berhormat nyatakan mereka bukan saja kena bayar pinjaman daripada bank tapi juga mungkin mereka juga kena membayar sewa rumah. Jadi dua bayaran yang mereka kena bayar. Kerana itulah kementerian memang mengambil perhatian berat mengenai projek terbengkalai. Selain yang berhormat cadangkan tadi bahawa insurans kita akan timbangkan untuk kita masukkan di dalam perjanjian jual beli ini. Namun demikian seperti yang saya nyatakan tadi, apabila insurans ini kita letakkan, kosnya akan semakin bertambah kepada pembeli. Tapi ini satu cadangan yang baik yang kita akan pertimbangkan. Jadi bukan saja yang berhormat mengambil berat mengenai masalah projek terbengkalai ini. Yang berhormat pada menteri sendiri, saya ingat julung kalinya dalam bajet belanjawan baru-baru ini telah pun mengumumkan bahawa mana-mana projek perumahan swasta yang terbengkalai kita telah pun melanjutkan pengecualian duty stamp ke atas perjanjian pinjaman dan juga surat cara pindah milik kepada pembeli asal projek perumahan yang projek perumahan swasta yang terbengkalai bagi bantu meringankan beban mereka. Artinya dikecualikan duty stamp. Pemaju kontraktor penyelamat pun kita kecualikan duty stamp dan juga pembeli apabila mereka buat pinjam baru dia kita kecualikan duty stamp. Dalam masa yang sama kita juga telah pun meminda undang-undang. Kalau dulu developer ni dia letak RM200,000 saja sebagai deposit lah kepada kementerian. Tapi bila kita melihat bahawa banyak projek-projek terbengkalai ini berlaku, maka hari ini syarat kita mewajibkan pemaju meletak 3% daripada kos pemajuan ini. Jadi in case kalau projek ini terbengkalai, maka kita kementerian at least dah ada deposit untuk kita memulihkan projek yang terbengkalai. Jadi untuk cadangan tuan-tuan bahawa untuk ahli yang berhormat mengenai syarikat ini kalau kita ambil tindakan, kita akan ambil tindakan kepada syarikat ini di dalam untuk kita senarai hitamkan dan tentulah mereka yang dalam lembaga pengarah ini juga kita akan pastikan bahawa apabila mereka memohon APDL dalam projek-projek akan datang juga kita akan senarai hitamkan. Terima kasih.